Okay, actually sebenarnya pada beberapa bulan ni 7 sampai 13 telah berlangsungnya satu festival filem antarabangsa berkenaan dengan alam sekitar. Siapa sebelah saya ni? Inilah dia, director kepada festival ini. Dan hujan ni, Fab, jom kita jalan. Wish aku ni. Okay, so this is an art installation. Basically, our partnership dengan the social group, Kedai Makan Restaurant, mana kita nak cuba untuk tunjukkan satu pengalaman lah. Simple, satu pengalaman kecil kalau kita duduk dekat dalam ocean, dalam laut yang dikelilingi atau dipenuhi dengan sampah, terutamanya sampah-sampah seperti plastik. Bila aku tengok balik benda ni, aku rasa macam kebanyakan lah benda, you know, bahan-bahan buangan ni, all this waste, semua yang ada, kita memang pakai. Yang pernah kita pakai. Mi, jajan, apa lagi ni ada. Plastik letak kertas A4. Office kita hari-hari pakai. Kita tak rasa langsung tau. Kita rasa macam benda tu tak ada apa-apa. So basically inilah rasa penyu dalam laut yang penuh dengan sampah. Guys, lemas guys. And all this sampah adalah dihasilkan oleh kita guys. Pakai. So ini masuk tahun ke-12. And yet still ramai tak tahu this international film fest. I don't blame anyone. I think kita punya minat ataupun kita punya attention kita dah terlalu segregated lah, aku rasa kan. Banyak sangat benda lah. That's why I thank you for coming here to support kan. Sebab dengan macam ni lah kita boleh tolong bagi orang tahu. Kalau tak tahun ni, tahun depan. Macam film festival ni sini, kita terima lebih kurang 230 filem setiap tahun eh, daripada 48 negara. Wow, bukan kaleng-kaleng orang kata kan. Bukan apa ke, aku bukan expect orang datang sini tiba-tiba tukar jadi environmental activist ke apa. Bawa spanduk pergi rally kan. Kalau aku cerita pasal certain isu yang berlaku dekat Alaska, best juga kita nak tahu pasal apa yang berlaku. Sebab some of the film aku rasa memang depressing bro. Depressing in the sense that kau bayangkan kita kat sini dengan lifestyle kita, orang tu dekat Alaska, kampung dia, yang dia tak kacau kita pun, tapi tiba-tiba dia dah tak dapat makanan. Sebab dia dah tak winter kat sana, hujan air, lebat, ais cair. Sebab apa? Sebab kita. Sebab kita rasa macam, weh gila lah teruknya. Kita tak peduli pun. Meriah ni ada apa ni, Feb? Semua installation yang selalunya dekat luar. So macam ni lah, kita ada fun fair kan. Kita buat macam fundraising. Fundraising where public can donate RM30 untuk teruskan support festival kita. RM30 bro. Bukan saja tu, kau support RM30, kau boleh main game. Kalau kau menang, kau boleh dapat lucky draw bro. Bro, RM30 susah bro. Susah. Sebab apa? Sebab kau nak kena pecah duit. Asal kau tak letak 50 tu, sekeping orang letak 30 test tu. Biasa. 30 lagi kena keluarkan 3 keping. 50 sekeping tu. Kau letak 50 tu. Okey. Kau sempat tak masa skor rendah ada alam dan manusia? Kau dah tak ada? Tak ada. Kau tu sangat ni. Aku skor rendah, kita orang dah jam 4-5-6, ada alam dan manusia. So alam dan manusia? So it's about hubungan manusia dan alam. Dia bukan sains. Dia sains, tapi dia lebih kepada alam dan manusia. Dia lebih fokus terhadap hubungan manusia dan alam. Tiba-tiba sekarang dah jadikan sains dan teknologi. Aku rasa macam dia dah detect. Dia dah jadi macam, kau kena belajar sains, kenapa benda ni berlaku. Dia bukan pasal apa impact manusia, kenapa manusia perlu ada hubungan dengan alam kan. So dia terlalu nak mengejar benda yang terlalu teknikal kan, sampai orang pun dah tak tahu apa yang berlaku. Apa benda yang orang ramai miss sebab tak datang KLEFF ni? Tentunya filem lah. Macam aku cakap, kita pilih filem yang terbaik daripada yang terbaik daripada 230 filem. Kita senarai pendek 86 filem. Dan filem-filem ni memang menyentuh, memang memberi kesan dan membuka minda. Bukan membuka minda, maksudnya apa? Ada banyak filem yang bagi solution. Macam negara lain yang ada satu filem yang pemenang filem daripada komentari daripada Bangladesh. Dia orang punya kampung banjir 9 bulan setiap tahun. Ai. Kau bayang kan? 9 bulan banjir. 9 bulan kampung dia naik air. Dari 3 bulan je. So macam mana budak-budak nak pergi sekolah? Macam mana budak-budak, macam mana orang nak hidup? So dia orang buat boat, dia orang pakai solar panel, dia orang buat kelas tu. Atas boat. Dia orang buat kelas, dia orang buat. This is a true story. True story. Dokumentari ni. Tak. Of course it's not. And this happen people, kita tak tahu. So, kita duduk senang semua, itu semua satu ilmu. Apa kata kalau contoh dekat
negeri-negeri atau sudut-sudut yang terpencil di dalam Malaysia kan, yang tak ada akses. Boleh je, ada cara untuk kita, you know, Cuba atasi masalah-masalah ni. Yang kedua, kita ada lebih kurang 17 ke 18 workshop, bengkel-bengkel macam-macam, daripada kanak-kanak ke dewasa, untuk memberi maklumat dan juga pendekatan lah. Macam mana nak belajar nak jadi lebih sustainable? Contohnya macam mana nak nak recycle, macam mana nak buat kompos sendiri, macam mana nak macam-macam benda lah. Oh, macam-macam ada makan pun ada lah. Macam buat, macam nak buat vegan food kan. So yang ketiga, kita ada green market ataupun kita punya macam, ya, green market lah. Green market ni ialah kita panggil all the small businesses, big businesses, orang untuk memberi kesedaran terhadap produk-produk baru yang lebih mesra alam lah. Kita ada juga Act4GG, macam tadi kita pergi bengkel tu kan, yang bengkel fotografi tu. So kita work dengan different organisation, diorang jalankan program lah. Macam program, diorang buat exhibition, diorang buat talk untuk bagi lagi penghususan terhadap apa yang diorang buat lah. Bagi lagi rakyat tahu. Orang selalu cakap, oh, Malaysia ni tak ada orang berkualiti. Banyak. Ramai orang-orang yang bagus, orang yang betul-betul berminat. Ada ke orang tengok filem pasal pokok, pasal binatang? Tough ni. Sangat tough ni. Aku ada rasa macam nak give up pada kan. To be frank lah, kalau korang cakap kan, gentle ni. Kadang kita rasa macam, weh, kita dah buat semua benda nak bagi orang, tak ada orang datang. Tak adalah tak ada orang datang terus sangat. Tapi macam dia, It could be better. Aku nak tengok satu benda sini lah. Aku rasa ni yang kelima. Okay. Menarik sebab, okay, Eco Nights, you know, the organizer of the Eco Film Fest, with collaboration with Asian Banking School. These are the students from the Asian Banking School. So they're all bankers. Yes. They're all bankers actually. Bankers. Yes, they're already attached to a financial institution, but they're on the program for 3 months. For 3 months to grow their skills lah, especially in the social responsibility. So with our partnership with them, kita create satu, what you call it, like a digital content punya platform called Sustain Malaysia. Sustain Malaysia. Yes. So diorang ni kerja, walaupun diorang banker, they are trying to do something good where they want to educate people about environment. Yeah, and they make all sure my banker. So they're doing some programs lah. And diorang buat content video juga. Diorang bagi korang duit lah? Tak. Kita orang bagi dia duit. Cih, tak ada. Tak. No, they are giving all their, you know, commitment, time, resources untuk buat. Diorang create your own video semua kan? Diorang buat short videos. So, buat sabun. Diorang pergi straw. So, diorang tolong untuk educate people lah. So, this is one of the projects. Thank you. Bye, bankers. Of course, yang kelima, yang paling penting is volunteer. So kita dekat sini setiap tahun kita dapat lebih kurang 200 orang volunteer sepanjang minggu, mostly from the university students and also corporate volunteers. Means companies, they allow their employees to come and become a volunteer. So benda ni penting sebab program macam ni tak boleh nak jalankan dengan hanya 5 orang 10 orang. So I think one of the biggest contribution is the volunteers lah. Some years ago, kita orang mostly, most of the program kita orang curate sendiri tau. All the workshops, all the activities, kita buat semua sendiri. So starting 2017, kita orang create this one program called Act for SDG or Action for Sustainable Development Goal lah. Instead of Eco Night sendiri yang anjurkan the whole thing, kita invite other partners untuk create their own program here. Penting, weh, penting. Assalamualaikum. Okay, isu yang paling besar sekarang is what we call lah global warming. Right? Global warming. Global warming ni pemanasan global. Kenapa dia berlaku? Sebab pembebasan karbon dan gas-gas ke udara atau ke atmosfera yang tak boleh, yang tak berjaya diserap dengan efektif, disebabkan oleh mostly deforestation lah. Bila kita kurang pokok, obviously pokok tak boleh nak absorb, tak cukup pokok nak absorb, tak boleh. Kan atmosfera. Orang tahu? Kau faham lah? Kau tahu lah? Orang tahu kan? Yeah. Aku rasa it's a lifestyle lah bro. Perjalanan yang tough selama 12 tahun, apa yang membuatkan kau terus
buat benda ni? Aku memang percaya yang education is the key. And actually bagi aku ada tiga steps. One is information. Information leads to knowledge. Knowledge to lead to education. Why? Because banyak yang kita dapat dekat social media semua information je. Kita semua rasa kita pandai, padahal it's just information. I can debate with you about something, tapi kau takkan boleh menang sebab kau tak tahu deep. Deep tu is the knowledge. Once kau dah ada a lot of information, you will try your best to acquire knowledge. Knowledge in a systematic way akan create education lah. That is system. So education is a system of acquiring knowledge. So the step is of course information, curiosity. Kalau kau tengok hujan lebat tiba-tiba, typhoon, kau akan curious lah, kenapa benda ni berlaku. Sebenarnya kita belajar, kita tahu, oh ni issue dia. Lepas tu, daripada knowledge tu, barulah jadi satu education. Which is, this is what we trying to do. Provide a systematic education for public, especially in Malaysia, Kuala Lumpur, untuk tahu pasal alam sekitar dalam cara yang mudah. Cara yang relax, cara yang santai. Tengok movie. Aku cakap kalau ada satu filem ni, Malaysian bro, kau kena tengok. Dia orang menang short film, best short film award by Malaysians. And it's super amazing bro. Aku rasa semua tahu. 90% of Malaysians ada access to mobile phone. Ada access to internet bro. Apa lagi kau nak cakap? Apa yang kita cakap kita tak inform? Apa yang tak ada? Kau beritahu aku apa yang kita tak ada? Information, access, infrastructure. Apa yang tak ada? Cuba kau beritahu aku. Apa yang kita tak ada? So apa harapan kau kepada dunia ini? Aku rasa ramai lagi orang yang aku respect lah. Diorang dah buat berpuluh-puluh tahun macam-macam benda. Ada orang pakcik ni dekat Puchong, hari-hari dia pergi dekat taman, dekat jogging dekat Puchong tu, Tasik Puchong. Oh, berapa belas tahun hari-hari kutip sampah tu. Aku rasa ada orang lagi legend daripada aku. Aku bukan legend pun lah, not at all. Tapi aku rasa ada lagi orang lain. Tapi yang... sampai bila pakcik tu nak buat seorang-seorang lah? Tak, itu yang aku cakap. Dia peduli apa, orang lain nak pergi apa. Dia buat benda yang dia rasa betul lah. Itu je. Aku buat benda aku rasa betul. Budak-budak datang belajar, family dah bawa anak-anak, orang tua datang sini. Kan, beli satu produk ikut. Bagi aku, okey lah. Aku cuba untuk make sure orang buat perubahan lah. Itu je. Kita tak boleh nak harapkan orang. Tak boleh. If so, you want to make the world a better place, take a look at yourself and make a change. Yes. Itu Michael Jackson punya quote lah. Oh, ya. Yeah. Okey.